Namun saya tidak nafikan seperti disebut oleh Yang Berhormat Labuan bahawa kerajaan ini telah mewarisi obligasi hutang negara dan liability yang tinggi. Ia telah mencecah lebih 1 trilion ringgit sejak hujung tahun 2018 dan kian meningkat. Selain had hutang statutory seperti yang diluluskan oleh Dewan Yang Mulia ini, kerajaan masih perlu membayar khidmat hutang atas liability off budget yang diwarisi. Di samping itu, kerajaan masih perlu menjadikan peruntukan untuk menanggung bayaran balik hutang seperti yang berkaitan dengan 1MDB. Sebagai contoh, memerlukan bayaran balik pinjaman lebih RM13 pada tahun 2023. Ya, minta izin, Speaker. Silakan. Ya, boleh. Silakan. Terima kasih, Menteri. Saya nak tanya soalan tentang 1MDB yang telah dibangkitkan oleh Yang Berhormat Pekan. 3 perkara yang Yang Berhormat Pekan telah bangkitkan dalam Dewan dan juga di laman Facebook beliau. Pertama ialah Yang Berhormat Pekan kata tidak pernah membayar pokok hutang 1MDB dengan menggunakan dana kerajaan. Saya nak minta Menteri untuk memberi penjelasan sama ada ini adalah tepat atau tidak. Isu yang kedua ialah dalam laman web Facebook Yang Berhormat Pekan, beliau telah kata bahawa kerajaan boleh menjimatkan bayaran faedah jikalau bond 1MDB boleh ditebuskan secara awal. Adakah ini tepat atau tidak? Dan ketiga, Yang Berhormat Pekan juga mendakwa bahawa pengambil alihan IPP swasta oleh 1MDB telah menjimatkan wang untuk kerajaan dan telah menambahkan reserve untuk tunai wang tunai Petronas. Adakah ini benar atau tidak? Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Bangi. Datuk Yang Di-Pertua, berkenaan hutang 1MDB, terdapat sebenarnya beberapa ahli berhormat yang telah membangkitkan perkara ini, termasuklah Yang Berhormat Paul Dickson dan juga Bagan. Setakat 28 Februari 2022, dengan andaian kadar tukaran wang asing $1 bersamaan RM4.20, baki komitmen hutang 1MDB yang melibatkan bayaran prinsipal serta faedah 3 bond dan 1 sukuk adalah sebanyak RM38.8 bilion. MOF juga ingin memaklumkan bahawa dana awam masih perlu digunakan dan pernah digunakan untuk menanggung hutang 1MDB, sama ada dari segi bantuan langsung ataupun melalui dana pemulihan aset 1MDB. Berikutan masalah kewangan yang dihadapi 1MDB, kerajaan dari April 2017 hingga November 2021 telah menyalurkan bantuan kewangan dalam bentuk pinjaman atau pendahuluan berjumlah lebih 10 bilion ringgit melalui MOF dan juga syarikat Menteri Kewangan diperbadankan bagi tujuan membayar komitmen dan faedah hutang 1MDB. Selain daripada bantuan kewangan langsung daripada kerajaan, faedah hutang 1MDB juga dibiayai dengan menggunakan dana pemulihan aset 1MDB atau Recovery Fund Trust yang dimasukkan ke dalam satu akaun amanah di bawah MOF yang diberikan namalah akaun amanah mendapatkan kembali aset atau dengan izin asset recovery. Ini bermakna jumlah pembayaran yang telah dibuat oleh kerajaan adalah sebanyak 13.31 bilion ringgit. Pada masa ini, dana akaun amanah yang masih berbaki sebanyak 15.7.6 bilion ringgit tidak mencukupi untuk melunaskan kesemua prinsipal hutang 1MDB. Berdasarkan aliran tunai penyelesaian hutang 1MDB dengan mengambil kira jangkaan dana penyelesaian yang bakal diterima daripada M-Bank sebanyak 515 juta ringgit serta baki jaminan pemulihan aset oleh Goldman Sachs sebanyak 954 juta US dollar, kerajaan masih perlu menampung kekurangan atau shortfall keperluan dana berjumlah 17 bilion ringgit bagi tujuan pelunasan baki prinsipal dan faedah hutang 1MDB sebanyak 38.8 bilion ringgit untuk tempoh 2023 hingga 2039. MOF juga ingin menjelaskan soalan kedua tadi daripada Yang Berhormat Bangi. Penebusan awal terbitan bond 1MDB ini bukannya perkara mudah. Ini kerana ia perlu mendapatkan persetujuan pemegang bond dan juga melibatkan aspek undang-undang yang rumit serta keperluan untuk mereka bersetuju dengan harga penebusan awal. Jadi bagi bond-bond yang terbitkan dalam dolar Amerika, kerajaan juga rugi kerana nilai penebusan akan menjadi lebih tinggi berdasarkan kadar tukaran wang semasa, juga serta harga bond 1MDB yang kini telah melonjak kerana interest rate kerana faedahnya yang jauh lebih tinggi berbanding kadar faedah semasa di pasaran. Jadi kerajaan akan terus memastikan hutang 1MDB dibayar pada masa yang telah ditetapkan bagi mengelakkan berlakunya event of default yang bakal memberikan implikasi buruk kepada ekonomi negara kerana hutang-hutang kerajaan dijamin oleh kerajaan Malaysia melalui jaminan kerajaan dan juga surat sokongan.
Pada masa yang sama, kerajaan akan terus berusahalah untuk mendapatkan semula dana berkaitan 1MDB yang telah seleweng, sama ada melalui tindakan undang-undang maupun rundingan penyelesaian bagi melunaskan hutang 1MDB dan juga mengurangkan beban kewangan kerajaan.